Hai. Eh, Apik lah. Iya, Apik, lama tidak jumpa. Ya, betul betul betul, sudah lama kita tak jumpa tau. Bisnes apa macam bagus ah? Baik-baik saja, baik-baik saja. Oh, masih jual itu sayur kubis ah? Masih. Itu mana kotak tadi? Ai, hilang. Oh. Sudah mana Apik taruh ah? Jaga baik, diri, baik. Sejuk ni sini. Iya, Nona. Iya. Lagi ya, Nona. Ah, jumpa lagi, jumpa lagi. Eh, Apik. Ai. Mana barang yang saya order, Apik? Itulah saya mau hantar lah ini. Mari. Oh, ah, mari. Olivia. Hai Julia. Baru balik kerja ke? Yeah. Oh, patutlah masih dengan seragamnya lagi. Excuse me. Saya memang suka pakai macam ni, okey? Okey. Tak cakap apa-apa pun. Tu bukan Katara ke? Oh, hai Katara. Oh, hai. Olivia kan? Hai Julia. Hai. Buat apa kamu sini? Saja jalan-jalan. Ya, sama lah dengan saya. Saya dari jalan, saya rehat sini lah sekejap. Katara? Ya, kenapa? Muka you tu nampak pucat lah. Maksudnya? Olivia, kau tengok muka dia. Alah, nampak pucat lah. Tak payahlah teropong, Nona. Oh! Teruk sangat ke muka ai? Tak, nampak pucat saja. Tapi kalau you makeup mesti cantik tau. Sebab face feature you memang dah cantik tau. Betul? Makeup? Then... Ya, makeup. Tak Kamu okey ke Julia? So as I was saying, mesti cantik ke you tak makeup sikit. And then inilah you warna rambut you terang sikit ke. Mesti lawa. Tapi saya tak pandai lah makeup. Girl, dia cakap dia tak pandai makeup. Kita ada, Nona. Tengoklah muka ai. Cantik Julia makeup. You know what? Ya, jomlah. I nak cuba. Let's give it a try. Over. Let's go. Makeover. Let's go. Oh my god, babe. Warna tu tak kena dengan kulit you lah. Okay, fine. Babe, that looks like apple yang belum matang. Betul lah tu Olivia cakap. Entah, macam sayur pun ada. Why not we keep your original hair tapi kita kasih highlight sikit. Okay, apa kata first layer you bagi a little bit contrast. And then second layer you tambah sikit highlight dia. Okay, for the last layer you bagi dia a little bit like warna dia lebih menyerlah sikit. My god. Okay, cantik sangat. Belum lagi makeup. So oh my god. Wow. Okay. Wow.